Download ni. Lepas download, tekan ni. Lepas tu pilih game yang kita tengah main ni. Klik sini. Lepas tu kita nak tukar yang mana, kita pilih contohnya ni lah, 116. Sebelum tu kita kena kurangkan dulu. 118. 2, 3. First scan. Kita ambil pertama. Lepas tu tengok sini. 225. Ni 225. 225. Next scan. Okay, ambil ni value. Klik, lepas tu klik sini. Klik 999 kali, berapa banyak pun. Lepas tu okay. Macam tu.